Hi guys, welcome back to my channel, my FUGLY baking show. Baik, so hari ni aku nak buat MANDRILL cake. Dalam cerita Jumanji tu yang the next level lah cerita tu. Yang dia bersequel tu ada yang monyet tu kan. So aku nak buat cake tu lah. Plan asal dia aku nak buat Kong yang cerita Godzilla tu. Tapi tiba-tiba lepas aku dah buat cake tu, bentuk cake tu tak jadi macam Kong. So aku terus tukar lah nama dia jadi MANDRILL cake. So boleh je lah. Tapi kalau kau nak buat MANDRILL, buat MANDRILL. Kau nak buat Kong, buatlah Kong. Tapi yang ni aku just guna template Kong and aku tukar dia jadi MANDRILL. So sama je lebih kurang. So aku malah cakap banyak je, kita start baking. So untuk buat cake ni aku just guna vanilla cake macam ni. Untuk recipe dia aku letak kat description kat bawah ni, ada link kat situ. So korang boleh tengok je. Lepas tu aku nak tambah dia dengan dye warna hijau macam ni, pewarna warna hijau. Tapi kalau korang tak nak warna hijau, korang boleh skip je bahagian ni. Lepas tu korang just perlu transferkan kat dalam mold. And korang kena tap-tap kat meja, ketuk-ketuk kat meja dulu untuk bagi air bubble dia keluar sebelum korang bake. Lepas tu korang dah boleh bakar kek korang ni selama 30 hingga 35 minit, suhu dia 150 darjah Celsius. Lepas dah bake, korang kena biarkan sejuk sebelum frosting. Ok, ni kek yang dah siap bake, yang dah sejuk. Aku dah levelkan atas dia, aku dah potong bagi rata supaya lagi senang. Dah flat dekat atas dia lah. Yang ni template yang Kong tu untuk jadikan kek, tapi last dia akan jadi MANDRILL, tapi aku akan cakap dia MANDRILL je lah, so korang faham. So korang kena cut template ni untuk lagi senangkan korang nak cut kek tu pula. Yang ni kalau korang tak nak lukis, korang just perlu print je. Yang ni aku just lukis, lepas tu korang kena cut template ni. Lepas dah cut, korang kena letak atas kek korang and korang cut kek korang tu pula. Lepas tu kek korang akan jadi macam ni. And korang dah boleh transferkan ke atas cake pot. Macam biasa bawah dia korang kena sapu buttercream dulu sebelum korang transferkan kek korang tu. Lepas dah jadi macam ni, korang dah boleh start buat crumb coat kat atas kek korang ni. Yang ni korang just perlu sapu layer buttercream nipis-nipis je, tak payah tebal sangat. Sebab lepas ni nak coverkan dia dengan fondant. Lepas tu aku dah nak buat efek timbul dekat kek ni. Yang ni kalau korang tak nak buat, korang boleh skip je bahagian ni. Untuk buat efek tu aku just guna kek yang lebih-lebih yang tadi kita potong tu, just tambah je macam ni. Lepas tu bila jadi macam ni, korang kena buat crumb coat pula. Lepas dah start crumb coat, korang dah boleh chillkan kek korang selama 30 minit. Lepas 30 minit, korang dah boleh roll brown fondant ni. Korang roll nipis-nipis je. Lepas tu korang kena transferkan ke atas kek korang tu. Yang ni aku just transfer guna rolling pin. Lepas tu korang kena boost icing sugar yang lebih-lebih tu sebelum korang smoothkan dia. Lepas tu korang kena smoothkan dia guna fondant smoother and korang perlu cut yang lebih-lebih tu. Lepas tu kek korang akan jadi macam ni. Lepas tu aku tambah lagi fondant. Yang ni nak buat dia nampak macam berbulu-bulu. Yang ni aku just cut dia tajam-tajam tepi dia untuk nampak dia berbulu-bulu lah. Yang ni korang kena cut untuk pipi belah kanan, belah kiri untuk dahi dia dengan dia punya bulu kat dagu dia. Yang fondant tu tak payah nak tebal sangat. Lepas tu bila dah jadi macam ni, aku tambah lagi satu layer. Yang ni aku ambil yang light brown fondant, aku roll and cut sama je macam ni. Berbulu-bulu juga dia punya bentuk ni. Yang ni pun aku perlu cut yang kanan, kiri, dahi dia dengan dagu dia. So just cover je lah. Lepas dah jadi macam ni, aku nak tambah bahagian muka dia pula. Yang ni aku just guna grey fondant, aku buat bahagian mulut dia dengan kat bahagian yang mata dia. So bila nampak ruang macam ni, aku just tambah black fondant. Yang ni aku cut bentuk macam berbulu tu juga. So korang kalau ada nampak ruang-ruang tu, korang just perlu tambah je lah, touch up je lah sikit. Lepas tu aku tambah black fondant untuk buat yang bahagian mulut dia pula. And aku cut red fondant untuk bahagian lidah dia. Lepas tu bila dah macam tu, aku nak buat gigi dia. Korang perlu sapu air dulu untuk bagi dia lekat. Aku buat gigi dia and taring dia. Lepas tu aku tambah lagi grey fondant untuk buat bahagian bibir dia pula. So bila dah jadi macam ni, aku lekatkan mata. Yang ni aku guna white fondant, just buat mata macam tu je. And aku buat dia punya kelopak mata. Lepas tu kedutan pada dahi dia. Last sekali aku tambahkan dia punya hidung. Untuk final touch dia, aku just wrap dia punya bawah tu dengan white fondant. Yang ni nak buat border dia. Lepas tu dah siap. So inilah dia Jumanji MANDRILL cake inspired daripada movie Jumanji The Next Level. Asal dia nak buat Kong tiba-tiba jadi monyet macam ni. So tak apalah, jadi juga. Okay guys, thanks for watching. Sampai sini video untuk kali ni. Jangan lupa like and share video ni and subscribe channel ni. Jangan lupa tekan bell untuk notification untuk video-video baru. Untuk gambar-gambar tu semua aku akan post dekat IG, FB, Twitter dan juga dekat Tumblr. So kalau kau ada apa-apa idea, kau boleh komen kat bawah. Macam kau dah tengok aku buat daripada movie ni, daripada cerita ni, daripada anime ni, kau komen je, kau bagi je suggestion. Kalau kau nak request pun boleh juga. So tu je lah. Until the next video. Bye.